18 ni untuk membayar lesen perniagaan semua premis. Tiada lagi kompromi terhadap pemilik premis perniagaan di Pahang yang gagal memasang papan tanda bertulisan Jawi berkuat kuasa 1 Januari 2020. Ini kerana pemilik premis yang didapati gagal mematuhi arahan terbabit, kompaun RM250 atas kesalahan pertama boleh diambil, manakala bagi kesalahan kedua pula, lesen perniagaan dibatalkan. Pengerusi Jawatan Kuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan Negeri Abdul Rahim Muda berkata, tindakan itu berdasarkan peruntukan undang-undang pihak berkuasa tempatan PBT di Pahang. Abdul Rahim berkata demikian pada sidang media selepas sesi taklimat mengenai perancangan PBT Pahang 2020 pada Selasa 31 Disember.